Korang ingat lagi tak video viral yang Mami naik hantu tu? And yes, dah setahun dah kes tu berlaku. And setahun juga Mami naik turun balai polis dengan my husband, dengan my staff. Sediakan all the evidence sebab semua orang suruh Mami pergi report polis untuk dapatkan keadilan. And yes, I did it. I try to give all the evidence yang diperlukan. And yeah, total dia sangat banyak sebab dia buat kerja tu bertahun. So, all the evidence yang saya mampu, saya dah pun bagi kepada pegawai penyiasat. And pegawai penyiasat pun gesa saya supaya saya cepat bagi all the evidence termasuk dengan handphone sebab uh, si pencuri tu dah pun buat report dekat ke atas saya juga. Hmm. Saya pun mengerahlah saya dengan staff-staff semua sediakan all the evidence sampai tengah-tengah malam statement Bukti bukti, bukti bukti transaksi semua Aa, Yang dah buat pembayaran ke akaun pencuri tu Offer letter dia sebagai seorang pekerja Dan apa sajalah yang diminta saya bagi And yes Secara terang-terangan Dia adalah seorang pekerja saya Yang menggunakan handphone milik syarikat saya Untuk mengkhianati saya Despite saya kena refer saya punya note Sebab terdapat tiga platform sebenarnya Yang digunakan untuk Curit ni. Satu milik company bernilai rm sen Banyak. TikTok saya tak dapat nak kira lagi. Ha, sebab masa tu saya jalan s**t dengan ex-ex agent saya. Itu pun dah banyak. Itu pun saya dah sakit hati sangat-sangat. Ex-agent saya, Mak Joy, Lenny, Syed Farhan. Ni tiga orang je yang saya dapat di text. RM224,948.80. Yang ketiga, secara retail. Total amount saya tak dapat nak kenal pasti sebab handphone tu dah diserahkan kepada pegawai penyiasat. Ada juga beberapa ex-agent yang memang tak nak bagi kerjasama. Kita tahu memang dia masuk duit dekat si Polan tu dia mengaku tapi dia tak nak bagi kerjasama dekat kita. It's okay tapi jumlah keseluruhan daripada apa yang saya sebut tadi pun dah 440,883.49 sen. It's not easy ya untuk dapat amount banyak tu, it's not easy. Kecuali kau mencuri. Hari demi hari, bulan demi bulan saya pun mendiamkan diri. Kan orang tanya saya cakap masih dalam siasatan. Sebab apa? Sebab saya tak nak kacau kerja pegawai penyiasat tu. Ha, saya pun pernah dinasihatkan untuk settle tepi sebab si pencuri tu nak bayar saya RM500 sebulan. Katanya daripada tak dapat apa-apa, RM500 -apa, tu okey lah puan. Saya tolak sebab jumlah tu tak masuk akal langsung. Untuk yang bertanya, saya memang tak buka terus kes sivil sebab saya ikut nasihat lawyer saya untuk buka kes ni di bawah kes pecah amanah. Ha, Peguam saya yang nasihatkan saya macam tulah pegawai penyiasat juga dia gagal menjalankan sepenuhnya siasatan. Okey, ha, sebab dia tak pernah call pun bekas-bekas ejen yang saya ada bukti ni dia orang ni transfer ke akaun pencuri tu, dia tak pernah call. Dia tak pernah menghubungi mereka pun. Macam mana siasatan tu dibuat kalau tak pernah contact langsung? kat sini saya memang mempersoalkan ketelusan pegawai siasatan tu menyiasat kes yang saya dah buka ni dan tiba-tiba 16 September saya dapat info yang kes saya ni akan disebut di mahkamah pada 18 September 2024 which is a happy lah sebab saya dah dapatkan pembelaan kan oh, saya sangat happy on that time tapi bila saya dengar pertuduhan yang dibaca saya sangat terkejut saya sangat syok ya saya sangat syok sebab apa yang saya laporkan tu tak teliti dengan apa yang dibaca masa dekat mahkamah tu ah daripada segi amount daripada sebutan kes and pencuri hanya didakwa di bawah section 424 keledai account dan yang paling aneh sekali jumlah yang disebut hanya RM53,218.29. Mana pergi lagi jumlah-jumlah lain yang saya buat report yang saya print banyak-banyak tu. Dan sampai beratus aku kena keluar duit tu. Dan kenapa kes ini tidak didakwa atas pecah amanah. Sedangkan tertuduh tu adalah pekerja saya kaki tangan saya. And saya pun dah bagi semua pengesahan. Dia adalah kaki tangan saya. Saya dah serahkan semua dekat pegawai penyiasat. And kes saya, saya lapor RM440,883.49. Mana baki yang tak disebut? Mana? So, masa first trial tu, saya pergi. 18 September tu, saya pergi. Lepas tu kes ni ditunda pada 8 Oktober 2024 Untuk jatuh hukum lah ha, So pada ketika itu Si pencuri mampu memberi wang jaminan sebanyak RM10,000 Supaya dia tidak ditahan reman Dan si pencuri hanya didenda sebanyak RM8,000 sahaja oleh mahkamah saya kat sini bukan nak mempertikaikan pasal aa, hukuman mahkamah ke apa ke. Saya nak mempertikaikan tentang siasatan yang dilakukan oleh pegawai penyiasat yang handle kes saya ni. Aa, sebab apa? Sebab pegawai penyiasat tu dia tak ambil kira elemen bahawa tertuduh itu seorang kaki tangan yang diamanahkan dengan harta syarikat semua bukti saya dah bagi. Si pencuri juga dah mengaku yang dia memang mencuri. Tapi kenapa semua berbeza? Kenapa? Untuk pengetahuan semua, selama satu tahun saya bagi peluang kepada penyiasat menyiasat kes ni dan juga bagi peluang kat dia untuk dia kontak saya ke apa ke untuk berbincang. Orang cakap untuk berbincang, untuk negotiate lah kan. Aku ni bukan jahat sangat. Ah, but satu sen pun pembayaran tidak dibuat. Sombong. Tak pernah kontak. Sombong. Okey. Ha, tiada permohonan maaf langsung. Sampailah dia direman satu hari sahaja untuk siasatan kes bernilai RM440,883.49. Yang bagi saya hanya sekadar aku dah minta maaf. Korang boleh baca sendiri. Saya share dekat sini. And memang tak ada effort untuk berunding langsung selama setahun. Dan hanya ada muka husband dia yang belagak nak mampus masa naik mahkamah hari tu. Muka belagak, tersenyum sinis, bangga sebab dirasa dia menang hanya perlu bayar 8K sahaja. Simpel curi pula memainkan watak terananya. Haa. Pakai lusuh kan Pakai emas, pakai baju lusuh-lusuh Tudung besar-besar kan Macam sedih sangat Dengan ini saya menarik balik Statement saya yang dulu Tentang suami dia tak terlibat Tak bersalah kan Suami dia pun teranaya Tak, saya kena game time tu Memang saya kena game tu belum kira lagi duit masuk dekat Bank tabung haji dia Boleh pergi haji dah Akhir sekali, saya memohon PDRM menyiasat semula kes saya dan pegawai penyiasat yang ditugaskan untuk kes saya ini. Saya akan buat aduan lanjut tentang kelemahan siasatan pegawai penyiasat ini demi melindungi hak saya sebagai warga negara Malaysia dan supaya kes-kes macam ni tak dianggap remeh oleh orang ramai dan banyak lagi orang yang tak amah nanah nanti. Amarah. Last, last, last. Korang tolong share video ni. Tolong tag siapa-siapa yang korang rasa berkenaan. Untuk bawa kes ni. Supaya lagi ramai orang nampak. Lagi ramai orang nampak. Dan kes ni mendapat perhatian. Supaya Mami dapat keadilan yang selayaknya.